Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Niaga AWANI bersama saya Nina Rozman, dan dalam jam ini kami akan bawakan pelbagai rangkuman berita niaga termasuk pasaran dan perdagangan untuk anda fahami bagaimanakah lanskap ekonomi semasa dari tempatan hingga ke antarabangsa. Saya mulakan dengan laporan pertama. Di sebalik keinginan masyarakat perniagaan untuk mendapatkan butiran mengenai cukai barang bernilai tinggi HVGT, Kementerian Kewangan MOF tidak memperkenalkan rang undang-undang HVGT dalam sidang Parlimen semasa seperti yang dirancang pada asalnya. Parlimen ditangguh pada hari Rabu selama 19 hari dan akan bersidang semula dari 24 Jun hingga 18 Julai. Akibatnya, pelaksanaan HVGT tidak lagi berkuat kuasa pada 1 Mei iaitu tarikh yang dicadangkan semasa ucapan bajet 2024. HVGT sebelum ini dikenali sebagai cukai barang mewah, pertama kali diumumkan dalam bajet 2023 yang disimak semula yang dibentangkan pada Februari tahun lepas dengan kadar cukai dijangka berkisar antara 5% hingga 10%. Sejak pembentangan bajet 2024, butiran sangat sedikit. MOF masih belum menjelaskan mengenai kriteria barangan yang akan dikenakan cukai dan masih belum mengumumkan jenis barangan mewah yang akan dikenakan cukai, kecuali barang kemas dan jam tangan yang disebut dalam ucapan belanjawan. Dalam jawapan bertulis Parlimen pada 29 Februari, MOF menyatakan bahawa rang undang-undang berkaitan dengan cadangan HVGT akan dibentangkan dalam sidang Parlimen yang baru saja selesai dengan cadangan perundangan berkuat kuasa pada 1 Mei jika diluluskan. Kerajaan menjangka menjana tambahan RM700 juta setiap tahun daripada HVGT. Laporan The Edge memetik sumber mengatakan bahawa penangguhan rang undang-undang itu adalah disebabkan oleh perselisihan pendapat mengenai definisi barangan bernilai tinggi serta julat harga barangan yang tertakluk kepada cukai, walaupun dialog dan perundingan berterusan dengan pemain industri runcit dan persaudaraan cukai. Pelaburan digital Malaysia mencecah RM46.22 bilion pada 2023, 54% lebih tinggi berbanding sasaran yang ditetapkan iaitu sebanyak RM30 bilion. Ketua Pegawai Eksekutif Malaysia Digital Economy Corporation MDEC, Mahathir Aziz berkata, pelaburan itu disumbangkan oleh 256 syarikat. 53% daripadanya diwakili kluster teknologi maklumat, perkhidmatan perniagaan global 26%, pusat data dan awan 13%, serta teknologi dan kandungan kreatif 8%. Beliau berkata sebanyak 22,258 pekerjaan bernilai tinggi dicipta tahun lalu dengan kluster perkhidmatan perniagaan global menyumbang 51% daripada jumlah terbabit. Angka jumlah pekerjaan yang diwujudkan ini adalah pertumbuhan sebanyak 36% berbanding tahun 2021. Syarikat digital tempatan turut melakar pencapaian memberangsangkan tahun lalu dengan menghasilkan perolehan berjumlah RM8.87 bilion iaitu 18% lebih tinggi berbanding sasarannya RM7.5 bilion. Mahathir berkata, MDEC juga memudahkan ekspor digital bernilai RM3.18 bilion pada 2023, meningkat kira-kira 181% daripada 2021. Bagi tahun 2024, pihaknya juga bakal melancarkan insentif cukai baharu pada Mei ini, terbuka bagi syarikat berstatus MD atau Malaysia Digital dan berstatus MSC sedia ada, dan ia termasuk insentif allowance cukai pelaburan, harta intelek IP dan bukan IP. Pengasas FTX Sam Bankman-Fried dijatuhi hukuman penjara 25 tahun kerana penipuan mata wang kripto yang disifatkan sebagai salah satu penipuan kewangan terbesar dalam sejarah Amerika Syarikat. Bankman dituduh mencuri $8 bilion daripada pelanggan pertukaran mata wang kripto FTX yang kini telah bankrupt. Hakim Daerah Amerika Syarikat Louis Kaplan menjatuhkan hukuman itu pada perbicaraan Mahkamah Manhattan selepas menolak dakwaan Bankman bahawa pelanggan FTX tidak kehilangan wang dan mendapati dia berbohong semasa keterangan perbicaraannya. Juri mendapati Bankman, 32 tahun, bersalah pada 2 November atas 7 tuduhan penipuan dan konspirasi yang berpunca daripada kejatuhan FTX pada 2022. Kaplan berkata Bankman tidak menunjukkan sebarang penyesalan. Bankman yang memakai kemeja T penjara lengan pendek memberi ucapan selama 20 minit kepada hakim bahawa pelanggan FTX telah menderita. Dia turut menawarkan permohonan maaf kepada bekas rakan sekerja FTX tetapi tidak mengakui kesalahan jenayah.
Hukuman itu menandakan kemuncak kejatuhan bankman daripada seorang usahawan yang sangat kaya dan penderma politik utama kepada tindakan keras oleh pihak berkuasa terhadap penyelewengan dalam pasaran mata wang kripto. Baik, saya akan teruskan dengan perkongsian data dan laporan daripada Jabatan Perakaan Malaysia DOSI yang telah mengeluarkan beberapa data dan saya akan mulakan dengan indeks harga pengeluar-pengeluaran tempatan IHPR untuk kita saksikan bagaimanakah prestasinya pada bulan 2 Februari 2024. Saya mulakan dengan iaitu kalau kita lihat perbandingan tahun ke tahun dan bulan ke bulan, iaitu pada Februari 2024 IHPR telah mencatatkan peningkatan daripada Januari kepada Februari kepada 0.3%. Dan ini adalah prestasi perbandingan Februari 2024 dengan Februari tahun lepas 2023, manakala perbandingan bulan ke bulan iaitu IHPR telah mencatat atau merekodkan pada paras 0.7% pada Februari 2024. Seterusnya untuk kita lihat bagaimanakah IHPR mengikut sektor. Di sini ada 5 sektor. Antara sektor yang tertinggi dicatatkan pada bulan Februari adalah daripada sektor pertanian, perhutanan dan juga perikanan, iaitu telah merekodkan sebanyak 6.0% pada Februari dan diikuti juga dengan perlombongan kedua tertinggi yang dicatatkan yang menjadi penyumbang kepada IHPR iaitu sebanyak 5.3%. Manakala sektor pembuatan mengalami penurunan sebanyak 0.7%, termasuk juga dengan bekalan elektrik dan gas iaitu sebanyak 0.1% dan bekalan air sebanyak 3.6%. Dan ini adalah prestasi IHPR yang mengikut sektor. Selain itu, untuk kita lihat bagaimanakah IHPR mengikut peringkat pemprosesan, iaitu peringkat pertama iaitu daripada bahan mentah untuk diproses selanjutnya telah merekodkan sebanyak 5.6% pada Februari dan peringkat kedua iaitu bahan perantaran, bekalan dan komponen. Peringkat ini telah mencatatkan penurunan pada Februari sebanyak 1.7%. Manakala iaitu peringkat yang terakhir barang siap mencatatkan sebanyak 1.1%. Dan ini adalah antara negara-negara kalau kita dapat perbandingan iaitu sebanyak IHPR yang negara terpilih yang dicatatkan antara top 3 daripada yang tertera di sini adalah Amerika Syarikat mencatatkan 1.6%, diikuti dengan Republik Korea 1.5% dan Thailand 1.5%. Ini adalah antara 3 tertinggi daripada negara-negara yang tertera dan terpilih di sini, manakala kita dapat lihat China sahaja yang mengalami antara IHPR yang terendah mencatatkan negatif 2.7%. Dan ini adalah sedikit untuk kita lihat bagaimanakah prestasi IHPR daripada tahun 2023 sehinggalah Februari 2024. Ini adalah pergerakan ataupun prestasi kalau anda dapat lihat yang line warna oranye ini menunjukkan prestasi bulan ke bulan, manakala tahun ke tahun adalah kita lihat lebih kurang warna biru ini. Namun kalau kita lihat perbandingan tahun ke tahun, ia nampak lebih ketara ya, prestasinya naik turun apabila anda lihat arrow ini ke bawah dan meningkat. Namun apabila bulan ke bulan kita dapat lihat ia macam lebih mendata prestasinya. Manakala sejak tahun lepas pada Disember 2023 IHPR terus mengalami peningkatan daripada segi prestasi. Dan ini adalah IHPR untuk kita lihat bagaimanakah prestasi di peringkat pemprosesan mengikut sektor dan juga bagaimana untuk kita bandingkan antara negara-negara yang terpilih dan tertera sebentar sahaja tadi. Dan saya akan mempersilakan tetamu kita untuk membantu kita fahami dan mendalami bagaimana untuk kita lihat apa yang perlu kita fahami daripada data ini adalah Profesor Madya Dr. Ahmad Rozman Abdul Latif merupakan pengarah program MBA Putra Business School PBS. Saya nak ucapkan terima kasih Prof kerana sudi meluangkan masa bersama kami daripada data ini. Mungkin Prof boleh bantu untuk kita fahami prestasi terkini berbanding dengan bulan sebelumnya maupun tempoh yang sama pada tahun sebelum ini. Silakan Prof. Okay, terima kasih Nina. Jadi kalau kita lihat indeks harga Malaysia, sudah tentu ini adalah sesuatu yang memang kita harapkan iaitu peningkatan yang positif dari tahun ke tahun dan juga dari bulan ke bulan. Dan kalau kita lihat seperti yang Nina tunjukkan tadi pun memang sudah nampak peningkatan sejak 2 bulan untuk tahun ini, iaitu kita menyaksikan bahawa apabila indeks harga Pulau Malaysia ini meningkat, apa tandanya? Tandanya adalah bahawa berlakunya peningkatan terhadap permintaan kepada barangan yang dikeluarkan oleh pengeluar kita di Malaysia. Jadi bila meningkat itu bermakna ada permintaan, bermakna akan ada peningkatan dagangan. Dan kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain juga, kita sudah lihat secara
rata setiap negara sudah mula menunjukkan peningkatan pengeluaran. Cuma kalau kita lihatlah dalam statistik itu, China masih lagi dalam proses recovery ataupun pemulihan. Dan kalau kita lihat juga secara terperinci, sektor yang menunjukkan peningkatan ini pun sebenarnya ada terkait juga dengan situasi yang berlaku di China, iaitu apabila situasi ekonomi mereka masih lagi perlahan, maka permintaan terhadap barangan pembuatan juga memberi kesan kepada kita. Di situ kita lihat walaupun kita menunjukkan peningkatan untuk sektor pertanian, peleburan, komoditi dan sebagainya, tapi sektor pembuatan ini ada sedikit perlahan disebabkan kebiasaan kita banyak mendapat permintaan daripada negara China, negara utama kita. Tapi apabila mereka menunjukkan penurunan, maka ini yang turut memberi kesan kepada pengeluaran barangan perbuatan kita. Prof, adakah terdapat sebarang trend atau corak ketara dalam pergerakan mata wang yang boleh mempengaruhi dinamika perdagangan? Ya, sudah tentu ianya boleh memberi kesan kerana apabila kita lihat sejak kebelakangan ini kita lihat ringgit agak sedikit berudum berbanding dolar, walaupun telah menunjukkan sedikit peningkatan, namun secara purata pada 2 bulan pertama di tahun ini agak lemah. Dan apabila lemah, ianya menyebabkan import kita menjadi mahal. Mungkin orang akan tanya kenapa kalau ringgit lemah sepatutnya ekspor kita memang akan meningkat. Memang betul ekspor kita meningkat kerana ringgit menyebabkan harga barang kita lebih kompetitif. Tetapi kita faham bahawa pengeluar di negara kita ini, mereka apabila ingin mengekspor barangan keluar, mereka juga perlu mengimport komponen ataupun bahan mentah daripada luar negara. Kadang-kadang ia akan menyebabkan ia tidak cost efektif lah. Bermakna kalau kita terpaksa import barangan mentah ataupun komponen yang mahal, tetapi hanya mampu menjual dengan harga yang rendah, ini tidak akan membolehkan kita mendapatkan keuntungan. Oleh sebab itu jugalah boleh kita lihat pergerakan mata ini memang boleh mempengaruhi dinamik perdagangan. Kita akan lebih untung atau lebih kompetitif kalau kita menggunakan komponen bahan mentah yang diperolehi di peringkat domestik dan kemudian mengekspor keluar. Tetapi kalau kita mengimport sebahagian besar komponen daripada luar, maka ringgit lemah akan menyebabkan dia menjadi mahal lah. Dan di sini kita lihat sedikit sebanyak mengaruhi juga pola pengeluaran dan juga import dan ekspor kita. Dan bagaimanakah pula dasar kerajaan, tarif dan perjanjian perdagangan memberi kesan atau impak kepada hubungan perdagangan dan prospek ekonomi Malaysia? Dan kalau kita lihat memang kerajaan kita sekarang memang begitu aktif dalam segi mendatangi perjanjian. Kalau sebelum ini kita lihat meratifikasikan 2 perjanjian bebas perdagangan yang terbesar lah, iaitu RCEP dan CPTPP. Dan sekarang kita lihat mungkin akan ada lagi berlaku perjanjian perdagangan dua antara negara-negara yang bakal menjadi rakan dagang utama. Dan ini penting kerana perjanjian perdagangan ini akan membolehkan kita mengekspor barangan ke negara tersebut tanpa kos tambahan seperti duty import dan sebagainya. Dan apabila ini berlaku, maka ini akan menjadikan barangan lebih kompetitif dan membuka pasaran bahan. Dan ini semua penting kerana kita lihat apa yang berlaku sejak kebelakangan ini apabila kita terlalu bergantung kepada 2 negara dagang utama kita, iaitu Amerika Syarikat dan China. Ke apa sahaja yang berlaku di negara tersebut menyebabkan kita juga turut terjejas. Tetapi apabila kita melebarkan skop ataupun pasaran dengan pelbagai lagi negara luar sana, maka ianya akan mengurangkan impak apabila satu negara utama itu mengalami masalah, maka kita kurang terkesan kerana kita tidak terlalu bergantung kepada mereka. Dan itulah saya lihat kerajaan sekarang untuk memastikan bahawa banyak pasaran baru diteroka. Juga kita mempelbagaikan sektor
faktor dan tidak hanya bergantung kepada komoditi semata-mata ataupun pembuatan elektrik elektronik, walaupun itu sekarang adalah yang mendapat permintaan tinggi, tapi kita mahu menceburi bidang barang baru dalam ekonomi digital ini supaya teknologi yang terkini ini boleh kita adaptasi sebagai satu sektor yang baru yang mampu memberi nilai tambah, menjadikan negara kita lebih berdaya saing dan juga mampan. Selain daripada data IHPR dan juga perdagangan luar negeri untuk kita saksikan prestasinya pada tahun 2024, pelbagai lagi data yang dikeluarkan dan diterbitkan pada suku pertama seperti pengangguran, inflasi menunjukkan iaitu momentum yang positif dan kita sudah mahu menghampiri dan mengakhiri suku pertama. Apakah antara downside risk yang perlu diperhatikan untuk masuk suku kedua 2024 ini? Ya, sudah tentu kita harusnya melihat ada dua faktor yang penting, iaitu faktor dalaman dan luaran. Kalau faktor luaran kita masih lihat masih lagi berlaku ketidaktentuan geopolitik melibatkan pelbagai isu konflik di Timur Tengah, perang tarif Amerika dengan China sebenarnya masih lagi berterusan, dan juga konflik Rusia, tidak lupa juga krisis di Palestin. Semua ini walaupun nampak macam jauh, tapi sebenarnya memberi impak juga kepada permintaan barangan kita sebab kita bereksport. Jadi kalau apa yang berlaku di luar sana, ia akan memberi kesan kepada kemampuan kita untuk menjana hasil untuk sepanjang tahun ini. Pada masa yang sama, kalau kita lihat di peringkat domestik, walaupun banyak indikator makro yang menunjukkan kita ke arah pemulihan, tetapi tidak dinafikan bahawa dua isu utama lah yang masih lagi perlu ditangani oleh kerajaan sekarang ialah isu kos sara hidup rakyat yang sebenarnya walaupun inflasi rendah 1.4%, tetapi masih lagi ada ruang untuk memastikan rakyat mampu menikmati pendapatan lebih guna setiap bulan, dan ini sedang ditangani melalui padu dan juga pelaksanaan subsidi bersasar tidak lama lagi. Pada masa yang sama, kita lihat di peringkat internal ataupun juga kerajaan juga menghadapi isu bagaimana untuk meningkatkan hasil kerajaan persekutuan dan bagaimana memastikan bahawa peruntukan untuk rakyat itu dioptimumkan yang sebolehnya. Maka saya lihat dua isu ini sebenarnya akan juga turut mempengaruhi dasar juga agenda kerajaan untuk sepanjang tahun ini. Baik, saya nak ucapkan terima kasih kepada Profesor Madya Dr. Rozman Abdul Latif, merupakan pengarah program MBA Putra Business Schools PBS, kerana bantu kami faham bagaimanakah indeks harga pengeluaran tempatan dan juga apakah antara faktor yang memberi sumbangan kepada prestasi ini, termasuk juga dengan perdagangan luar negeri untuk prestasi yang dapat kita saksikan pada Februari 2024. Dan kita akan teruskan dengan laporan ringkas dagang. Gamuda Berhad mencatat keuntungan bersih RM208.8 juta pada suku kedua tahun kewangan 2024, 7% lebih tinggi daripada RM194.6 juta dalam tempoh sama tahun sebelumnya. Pendapatan syarikat pembinaan itu pada suku berakhir 31 Januari 2024 itu turut melonjak lebih 2 kali ganda kepada RM3.33 bilion berbanding RM1.44 bilion sebelum ini. KNM Group Berhad telah menandatangani perjanjian pembelian saham dengan dua pembeli untuk menjual unit milik penuhnya FBM Hudson Italiana Spa, penukar haba dan pengeluar peralatan tekanan tinggi. Di bawah perjanjian itu, kedua pembeli iaitu BM Carpentry Oil and Gas SRL dan Officin Piccoli Spa akan mengambil alih pinjaman €11.5 juta yang FBM Hudson berhutang kepada KNM sebagai penyelesaian jualan. Teta H. Berhad berkata ia telah bekerjasama dengan gergasi penghantaran kuasa yang berpangkalan di India, KEC International Limited, dalam membina projek Grid Masa Depan Tenaga Nasional Berhad atau TNB. Penyedia perkhidmatan teknologi maklumat itu berkata ia menandatangani memorandum persefahaman dengan KEC International dan unit Malaysianya KEC International Malaysia Sdn Berhad untuk mengemukakan penilaian prakelayakan kontraktor berkaitan kerja infrastruktur grid melalui perkongsian usaha sama.
Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com serta dagangan.com. So, are you ready? Masa indah bersama Astro. Welcome! Welcome! Kita raikannya bersama-sama. I love this. Syukur ya Allah. Yay! Aku perempuan. Masa untuk alami pelbagai perasaan. Tenang is good. Masa untuk keterujaan luar biasa. Oh, Masa untuk semangat beraya. Ada terpaling ramai artis dan influencer 50 orang. wow. Tehmina Show. Pastikan raya. Oh, kau orang seronok, Masa untuk bergelak ketawa. Di panggung saya! Dan luangkan masa menyaksikan konsert-konsert eksklusif. Masa anugerah terindah bersama kami di Astro. Salam Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Seterusnya, peminjam Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional atau PT-PTN digesa merebut peluang insentif diskaun bayaran balik pinjaman. Fenomena equinox menjadikan bumi dan matahari berada pada jarak paling dekat dalam sistem solar. Malaysia berjaya membanteras jenayah berkaitan dadah bernilai RM990 juta sejak 2019. Jangan meletakkan harapan tinggi berhubung soal mencari jawapan pesawat Malaysia Airlines MH370 yang hilang 10 tahun lepas. Asia tumpuan utama dunia. Dengan ekonomi yang semakin rancak, pembangunan lestari dan tenaga boleh diperbaharui, apakah pula impak kecerdasan buatan AI dalam perkembangan teknologi dan masa depan pekerjaan? Kami mendalami setiap berita dan cerita. Saksikan diskusi, dialog dan laporan khas di Agenda Awani Asia bersama koresponden khas kami setiap Sabtu 9 malam di semua platform Astro Awani. Baik, saya akan teruskan dengan perkembangan ringgit Malaysia di mana ia menyusut untuk ditutup rendah berbanding dolar Amerika Syarikat pada Rabu, mengakhiri kenaikan selama 2 hari berturut-turut berikutan sentimen berwaspada menjelang pengumuman data inflasi Amerika Syarikat. Indeks harga perbelanjaan penggunaan peribadi PCE Amerika Syarikat akan dikeluarkan pada Jumaat yang akan memberikan lebih penjelasan mengenai prospek kadar faedah Amerika Syarikat. Dan pada 6 petang, ringgit menyusut kepada 4.7320 berbanding dolar Amerika Syarikat daripada 4.7109 semasa ditutup pada Selasa. Dan saya akan terus bawa ke anda bagaimana untuk kita lihat prestasi nilai ringgit Malaysia setakat pagi ini pada 29 Mac 2024 di mana ia berada pada paras 4.731 untuk kita saksikan setakat pembukaan hari Jumaat pagi ini, dan ini adalah trend ataupun pergerakan yang anda dapat teliti dalam tempoh seminggu lebih kurang daripada 24 Mac sehinggalah 29 Mac hari ini. Nilai ringgit kita pada awal seminggu ini kita dapat lihat ia berada pada paras 4.7394 dan apabila graf ini menurun mencerminkan nilai ringgit kita semakin mengukuh dan menguat dan ia mencapai antara tahap yang terbaik iaitu berada pada paras 4.7140. Namun lepas itu kita dapat lihat masuk dalam 27 sehingga 29 Mac nilai ringgit Malaysia mengalami trend penjusutan apabila graf ini meningkat mencerminkan ataupun disifatkan nilai ringgit Malaysia semakin melemah, dan ini adalah prestasi nilai ringgit Malaysia yang dapat kita saksikan setakat pagi ini dan dalam tempoh 7 hari. Dan kalau kita ke belakang sikit dalam tempoh sebulan, apabila kita sudah hampir mengakhiri pada Mac bulan ini, kita dapat lihat secara keseluruhan iaitu prestasi nilai ringgit Malaysia dalam tempoh sebulan mengalami trend naik turun yang amat ketara. Kalau kita lihat lebih kurang pada awal bulan nilai ringgit Malaysia pergerakannya mengalami trend pengukuhan apabila graf ini menurun dan ia mencapai antara tahap yang paling terbaik iaitu berada pada paras 4.680. Namun apabila masuk pertengahan Mac nilai ringgit Malaysia kembali menyusut semula apabila ia mencapai antara tahap yang paling lemah iaitu berada pada paras 4.740, dan ini adalah nilai ringgit Malaysia untuk kita saksikan bagaimanakah prestasinya dalam tempoh sebulan, seminggu
dan setakat pagi ini. Dan saya akan beralih untuk kita lihat prestasi FBM KLCI ataupun Bursa Malaysia yang ditutup rendah pada Rabu berikutan sentimen pasaran jangka pendek yang kekal dalam kebimbangan di tengah-tengah prestasi global yang tidak menentu, kata Analisis. Pada 5 petang, FTSE Bursa Malaysia KLCI menyusut 7.82 mata pada 1,530.60 daripada 1,538.42 semasa ditutup pada Selasa, dan itu adalah prestasi Bursa Malaysia pada hari Khamis, pada hari Rabu 2 hari lepas. Dan untuk kita lihat setakat pagi ini lebih kurang jam 9.11 pagi, Bursa Malaysia berada pada paras 1,533.37 atau bersamaan 0.18%. Peningkatan sebanyak 2.80. Dan untuk kita lihat prestasinya dalam tempoh 5 hari daripada Jumaat lepas sehinggalah hari Jumaat pagi ini, prestasi Bursa Malaysia sebenarnya mengalami trend penurunan dalam tempoh minggu ini, dalam tempoh terdekat. Apabila anda melihat iaitu graf ini menunjukkan mencerminkan FBM KLCI kita mengalami trend penurunan, dan dalam tempoh seminggu antara paras yang tertinggi yang dicatatkan adalah berada pada paras 1,540.62, manakala antara paras yang terendah dalam tempoh seminggu ini ia berada pada paras 1,530.34, dan ini adalah prestasi Bursa Malaysia dalam tempoh 5 hari. Dan kalau kita ke belakang sikit untuk lihat bagaimanakah pasaran ataupun pergerakan pasaran tempatan, ini adalah trend ataupun corak untuk kita saksikan dalam tempoh awal bulan Mac. Prestasi FBM KLCI kita iaitu mengalami trend yang naik turun. Apabila kita dapat saksikan dalam tempoh sebulan, antara paras yang terendah adalah berada pada paras 1,530.60, dan antara paras yang tertinggi yang dicatatkan dalam tempoh sebulan ini ia berada pada paras 1,554.56. Dan anda dapat lihat bagaimanakah pergerakan ataupun trend Bursa Malaysia ataupun FBM KLCI kita dalam tempoh sebulan seminggu, dan setakat waktu pembukaan pada 29 Mac 2024 sudah tentu pelbagai data positif pada suku pertama tahun ini yang menunjukkan bahawa asas dan prospek ekonomi negara semakin mengukuh. Antara data ekonomi positif tersebut termasuklah peningkatan pasaran saham Malaysia sebanyak 96 mata atau 6.77%, penurunan kadar pengangguran ke paras 3.4%, kadar inflasi kekal stabil pada 1.5%, dan peningkatan jumlah ekspor sebanyak 13.3%. Dan untuk membantu kita memahami prestasi suku pertama dan apa yang patut dijangka untuk pasaran saham ekonomi pada suku kedua, saya persilakan tetamu yang sudah bersedia dalam talian adalah Imran Yassin Mat Yusof, merupakan Ketua MIDF Research. Saya nak ucapkan terima kasih Imran kerana sudi meluangkan masa bersama kami pada jam pagi ini. Daripada kita lihat ringgit, bagaimanakah prestasi daripada seminggu ke sebulan, termasuk juga dengan pasaran Malaysia dan pelbagai lagi data dan laporan ekonomi yang telah dikeluarkan oleh Dawson dan pelbagai lagi agensi. Dan memandangkan kita hampir berakhir suku pertama tahun ini, Imran, boleh Imran beri ulasan mengenai prestasi pasaran saham untuk suku pertama dan apakah antara faktor-faktor yang mendorong atau memacu prestasi ini? Selamat pagi Nina. Jadi daripada segi pasaran saham, FBM KLCI mendaftarkan prestasi yang baik untuk suku tahun pertama ini. Ini menunjukkan ia menunjukkan pulangan dalam lingkungan 5.7%. Kita juga boleh lihat pasaran saham global secara amnya juga telah menunjukkan prestasi yang baik. Peningkatan tertinggi adalah di Jepun, di mana Nikkei mendaftarkan pulangan dalam lingkungan 20%. Hanya Singapura, Thailand dan Hong Kong yang lemah dalam tempoh yang sama. Jadi kalau kita bandingkan tempoh yang sama tahun lepas, hanya pasaran saham negara maju saja yang berprestasi baik tahun lepas. FBM KLCI dan pasaran saham serantau ASEAN merudum. FBM KLCI jatuh dalam 5% lah. Jadi kita boleh lihat perbezaan antara dua tahun ini, di mana tahun ini dia lebih baik. Faktor yang mempengaruhi prestasi yang berbeza setakat tahun ini masih juga US Fed, tetapi kali ini amat berbeza kerana jangkaan pelabur buat masa kini adalah US Fed akan memotong kadar pinjaman mereka tahun ini. Sekarang pasaran melihat kepada separuh kedua. Jadi ini memberikan sentimen yang positif kepada pasaran saham. Dan seperti yang Imran kongsikan tadi bahawa iaitu pasaran di negara-negara maju mengalami prestasi yang lebih baik berbanding pasaran tempatan termasuk juga dengan pasaran serantau. Namun tahun ini kita dapat saksikan iaitu peningkatan yang positif yang lebih baik sedikit. Dan melihat lebih mendalam, boleh Imran kupaskan apa sektor yang boleh menunjukkan prestasi cemerlang pada suku tahun pertama ini dan sektor sebaliknya?
Sektor yang paling cemerlang untuk suku pertama tahun ini adalah sektor-sektor yang kami syorkan kepada pelabur, iaitu sektor utility, sektor hartanah dan sektor pembinaan. Sektor utility mendaftarkan pulangan dalam lingkungan 17%, manakala pulangan sektor hartanah dan sektor pembinaan adalah dalam lingkungan 15.7% dan 15%. Tiga sektor yang paling lemah adalah sektor kesihatan, teknologi dan produk dan servis perindustrian. Tetapi konteks lemah ini berbeza daripada tahun yang lepas. Ini kerana walaupun kita katakan lemah, ia masih lagi menunjukkan pulangan atau peningkatan. Peningkatan sektor kesihatan dan teknologi adalah sama, iaitu dalam lingkungan 1.7%, manakala sektor produk dan servis perindustrian menunjukkan peningkatan 3.3%. Jadi kita lihat tahun lepas, sektor yang lemah adalah sektor peladangan, sektor kewangan dan sektor sama juga produk dan servis perindustrian, tapi menunjukkan kerugian dalam lingkungan 5 hingga 6%. Jadi setakat tahun ini tiada apa-apa sektor yang menunjukkan kerugian atau yang sektor yang lemah lah. Dan melihat ke hadapan, kita nak lihat juga Imran, adakah sektor-sektor yang Imran kongsikan tadi seperti utility, sektor hartanah dan pembinaan, adakah sektor-sektor ini akan masih perlu diperhatikan oleh pelabur untuk suku kedua? Untuk suku kedua, sektor yang kita syorkan untuk pelabur perhatikan adalah sektor pembinaan dan hartanah. Tapi kami tukar sikit, sektor utility mungkin telah mendapat apa yang kita katakan overvaluation lah. Jadi daripada segi itu kita lihat pada sektor minyak dan gas pula. Dorongan sektor pembinaan adalah projek-projek yang dijangkakan meningkat seperti data center, warehouse dan projek infra. Manakala sektor hartanah akan didorong oleh situasi yang makin pulih dan juga OPR yang kekal kepada 3%. Minyak dan gas pula akan didorong oleh harga minyak yang stabil. Sekarang ini antara 80 hingga 90 dolar setong. Dan melihat ke hadapan, apakah jangkaan MIDF Research sendiri mengenai prestasi pasaran saham dan ekonomi untuk suku kedua dan seterusnya, apakah antara data-data yang dinanti-nantikan lagi? Kami masih lagi positif untuk tahun ini. Dari aspek pasaran saham, jangkaan kami adalah pasaran adalah US Fed akan memotong kadar pinjaman mereka pada separuh kedua tahun ini. Dan seperti saya cakapkan tadi, ia akan memberikan sentimen yang positif di mana cost of capital akan lebih rendah, jadi ada valuation expansion. Jadi itu antara satu data yang kami akan lihat, dijangkakan dalam mungkin bulan 6 atau bulan 7. Ini juga akan melemahkan US dollar dan mengukuhkan mata wang lain termasuk ringgit. Dan ini secara langsung akan memberi pengaruh kepada faktor kedua, iaitu kemasukan pelabur ekuiti asing ke Malaysia, dan ini akan memberi sokongan kepada IBM KLCI. Faktor-faktor lain adalah dari segi ekonomi yang lebih teguh. Kami menjangkakan ekonomi Malaysia akan berkembang 4.7% untuk tahun ini. Jadi ini akan memastikan perkembangan pendapatan korporat. Jadi dua faktor ini akan memberi dorongan kepada pasaran saham untuk suku kedua dan seterusnya. Dari segi ekonomi pula, kami menjangkakan ekonomi akan berkembang melalui sokongan dua enjin. Permintaan domestik akan terus mampan, itu satu enjin. Enjin kedua adalah dari segi perdagangan luar. Jadi kami menjangkakan ia akan pulih. Jadi kita ada nampak data-data seperti trade data yang baru-baru ini menunjukkan ada pemulihan. Jadi kita menjangkakan ia akan pulih lebih lagi daripada segi perdagangan ENE, dan kami menjangkakan akan berkembang berbanding pengucupan tahun lepas. Dan apa lagi antara potensi risiko dan peluang untuk pasaran Malaysia memandangkan persekitaran ekonomi global ketika ini dengan ketegangan geopolitik di Timur Tengah dan war, tech termasuk US dan China. Bagaimana Imran? Nina ada sebut tadi, itu antara faktor kita panggil downside risk lah, faktor yang mungkin akan melemahkan pasaran saham Malaysia. Ini kerana dari segi geopolitik, kerana geopolitik ni satu yang kita tidak boleh meramalkan, amat susah untuk meramalkan. Satu situasi di Ukraine, adakah ini akan berkembang di mana pihak NATO akan
terus bertempur dengan pihak Rusia. Juga di Timur Tengah, di mana adakah ini akan berkembang, di mana lebih ramai lagi negara-negara lain termasuk ke dalam konflik tersebut. Jadi ini dua area yang kami risaukan. Daripada segi trade war antara US dan China, kita mungkin belum ada lagi mungkin ada apa-apa kesan lagi di mana adakah ia akan berkembang. Tetapi mungkin selepas pemilihan presiden, jika Donald Trump menang kembali dan menjadi presiden US kembali, kita boleh lihat trade war yang baru antara US dan China. Ini mungkin akan menyebabkan kelembapan perdagangan luar. Jadi mungkin ini akan membesarkan sikit pelabur dan mungkin akan affect sentimen lah. Faktor yang kedua mungkin adalah daripada segi US Fed lah. Jika US Fed tiba-tiba tidak jadi untuk memotongkan kadar faedah mereka, atau ada mereka tiba-tiba menaikkan kadar faedah mereka, ini mungkin akan memberi sedikit sentimen yang negatif kepada pelabur lah. Baik, saya nak ucapkan terima kasih kepada Imran Yasin Yusof, merupakan Ketua MIDF Research, kerana bantu kami menganalisis dan fahami bagaimanakah prestasi pasaran saham untuk suku pertama 2024 dan apakah antara unjuran ataupun sektor-sektor yang patut dijangkakan pada suku kedua 2024. Dan semua perbincangan ini akan kami rangkumkan dalam astrawani.com dan semua saluran media sosial. Jangan ke mana-mana, kami akan bawa lagi satu tetamu ataupun ahli panel jemputan selepas ini. Sarawak disasar menjadi negeri pengeksport padi menjelang tahun 2030. Sekitar 200 penduduk kampung hampalan singgah mata Pulau Bumbum Sempurna menerima bantuan pemeriksaan kesihatan secara percuma. Seterusnya, Kerajaan Sarawak menyasarkan ekspor pertama gas hidrogen pada tahun 2027. Sabah Electricity Sdn Bhd SESB mempertukar lebih RM500,000 untuk melaksanakan projek bantuan mesra rakyat BMR. Pelanggan Astro boleh memenangi tiket percuma dan peluang untuk bertemu legenda melalui aplikasi My Astro. You didn't just steal 130k. You stole everything. Aku ada barang lagi baik. Kau buat benda jahat apa yang kau buat? Aku selfie. ID. For the first time, orang suka aku. Adi, tolong Adi. I don't know anything about this. Find Toko Remy now. You tak tahu apa-apa pasal ni kan? ID. Stream episod baharu setiap Jumaat on demand dan Astro Premier. 5 lelaki penghantar makanan didakwa di Mahkamah Magistrate Bangi atas tuduhan membunuh seorang pemandu kereta lelaki dalam satu kejadian. 4 sungai di sekitar kawasan perindustrian Pasir Gudang di Johor termasuk Sungai Kim Kim didapati tercemar dan berada pada tahap yang membimbangkan. Kerajaan sudah mulakan inisiatif untuk menggantikan kenderaan operasinya kepada kenderaan elektrik EV dalam skala kecil terlebih dahulu. Kembali dalam Niaga Awani dan kita akan teruskan dengan topik perbincangan kita iaitu kerajaan memperkenalkan Solar for Rakyat Insentif Scheme SolaRIS, iaitu program insentif khusus untuk menggalakkan pemasangan sistem solar fotovoltaik PV di premis kediaman di bawah program Net Energy Metering NEM. Dan Timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Datuk Seri Fadilah Yusof berkata pemasangan sistem solar PV di premis kediaman oleh pengguna domestik merupakan langkah quick wins bagi membolehkan ruang bumbung bangunan dimanfaatkan untuk penjanaan tenaga boleh baharu TBB. Justru apakah kos dan manfaat yang boleh kita analisis? Bersama dalam talian ketika ini adalah Datuk Guntur Tobeng, merupakan pengasas Gading Kecanan. Saya nak ucapkan terima kasih Datuk kerana sudi meluangkan masa bersama kami pada pagi ini. Datuk, kita lihat ini adalah antara usaha yang terbaik ataupun kita boleh cakap antara usaha untuk membantu kita dalam peralihan tenaga seperti yang telah kita boleh cakap disasarkan oleh kerajaan. Mungkin pertama sekali Datuk
boleh kongsikan apakah antara cabaran dalam adaptasi sistem solar di Malaysia dan bagaimana SolaRIS ini memainkan peranan penting untuk merapatkan lagi jurang cabaran itu? Terima kasih Nina. Yang pertama sekali saya ucap terima kasih kepada kerajaan Madani kerana mendengar denyut nadi rakyat. Sebenarnya industri solar telah berjuang untuk mendapatkan insentif daripada kerajaan selama 10 tahun. Dan pada hari ini dengan adanya Menteri Yang Amat Berhormat Menteri Petra yang baru ni, dia mendengar dan dia terus laksanakan. Jadi yang pertama sekali, kepentingan nombor satu, cabaran yang utama ialah kesedaran. Satu, kepentingan tentang masa depan. Rakyat dia tak tahu apa pentingnya masa depan tu solar ni. Yang kedua, ekosistem. Yang ketiga, cabaran dia ialah kebolehsaingan negara. Jadi kalau pasang solar panel tu, cabaran kita dapati itu ialah nombor satu, kesedaran. Jadi kita kesedaran. Yang kedua ialah harga. Ramai yang berpendapat bahawa harga solar masih mahal. Tapi sejak kebelakang ini, 5 tahun yang lalu, harga solar telah turun 50%. Tapi pada hari ini, bila kerajaan memberikan insentif rebate tunai ini satu berita yang sangat baik. Dan saya jangka pemasangan solar jadi lebih murah. Jadi ROI, return on investment untuk orang yang pasang solar atas rumah juga menjadi lebih pendek, iaitu lebih kurang dalam 5 tahun atau lebih rendah daripada 5 tahun. Ini satu langkah yang cukup baik yang saya rasa akan bagi satu stimulus kepada industri tenaga boleh baru, kepada pemain industri, kepada orang yang nak pasang. Kita rakyat Malaysia semua akan dapat menikmati ini. Tambahan pula dia dapat mengurangkan kos sara hidup dan memang inilah yang ditunggu-tunggu. I think this is the best news for 2024, Nina. Dan kita lihat menurut iaitu yang dikeluarkan oleh kita punya Timbalan Perdana Menteri, insentif ini berdasarkan first come first serve. Adakah ini boleh menyelesaikan cabaran adaptasi solar yang kerap tertumpu di kawasan bandar? Dan adakah prinsip ini akan memberi cabaran kepada adaptasi di kawasan pinggir bandar dan juga luar bandar, Datuk? Ya, saya rasa pendekatan first come first serve ini sangat bagus. Sebab yang pertama sekali kita tengok bulan Januari kerajaan melancarkan 100 megawatt kota baru untuk sektor NEM rakyat, maknanya solar rakyat. Jadi kota itu dalam masa 2 bulan sudah habis 30 megawatt dilanggan. Yang tinggal lagi 70 megawatt. Jadi sebab itu saya kata kerajaan Madani ini dia sedar tentang permintaan yang tinggi. Dia sudah awal-awal sudah siapkan lagi 100 megawatt. Jadi maknanya siapa yang pasang dulu dia akan dapat. Itu yang pertama. Yang kedua, SolaRIS ini pasti akan dapat membantu kepada adaptasi kepada penggunaan tenaga elektrik bersumberkan solar. Sebab kawasan bandar tumpuan memang tinggi kerana ia memiliki jumlah pengguna yang ramai dan golongan M40 ramai di bandar. Tapi kita dapati daripada kita punya website, semenjak pengumuman ini dibuat 2 hari lepas, kita dapati ada peningkatan tentang inquiry daripada kawasan-kawasan pinggir bandar dan luar bandar seperti Sek, Baling, Gurun, Kemaman, Stiu. Jadi ini satu perkembangan secara automatik dia berlaku ya. Bila kita dapat macam tu, kita tak jangka yang respon daripada luar bandar tu begitu, inquiry daripada luar bandar tu meningkat. Dan yang saya rasa paling penting sekali, kita minta supaya di masa depan supaya kota ini jangan pakai kota lagi. Kita terus bagi NEM ni secara terbuka. Jadi lebih ramai orang yang akan masang solar atas rumah mereka. Dan bagaimana program net energy metering ini juga memainkan peranan penting dalam penghasilan solar kawasan kediaman dan bagaimana SolaRIS memberikan tambah nilai added value kepada rangka kerja sedia ada? Okey, saya rasa ini soalan yang bagus. Yang pertama sekali, di Malaysia ni distribution dibuat oleh TNB. Transmission pun dijaga oleh TNB. Yang ketiga, NEM ni net energy metering ni di mana satu proses bila tenaga solar tu dijana yang lebih daripada yang guna pakai pada waktu siang tu, kita eksport kepada grid. Dan bila malam kita pakai, kalau tak cukup yang kita jana tu, kita import balik daripada grid. Jadi maknanya dalam kes ini, TNB sedia menjadi bateri kepada kita. Kalau tak ada mekanisme SolaRIS ini, maka pengguna terpaksa pasang bateri. Dan kos bateri masih lagi terlalu mahal kalau banding dengan kos solar. Jadi bila adanya konsep SolaRIS ini, dia membagi satu win-win situation di antara negara, pembekal TNB, utility company dan juga pengguna yang ni. Kalau tanpa NEM, kos akan jadi tinggi dan program juga akan lebih perlahan. Dan program SolaRIS ni memang memberi nilai tambah
Sebab dengan adanya rebate RM4,000 secara tunai, dia akan menyebabkan kos pemasangan solar itu lebih rendah dan lebih ramai orang yang akan pasang. Jadi masa ke depan besok, kita jangka bahawa pemasangan solar atau rumah ni akan menjana renewable energy certificate yang lebih besar dan kita boleh membagi peluang pada syarikat-syarikat RE100 untuk melanggan daripada isi rumah. Jadi ini satu bisnes di masa depan yang lebih besar daripada pemasangan solar itu sendiri. Itu ya. Dan bagaimana kerajaan untuk memantau dan menilai keberkesanan program SolaRIS ini sendiri untuk mencapai objektif meningkatkan penggunaan solar dan mengurangkan pelepasan karbon, Dato'? Ya, sebab setiap kilowatt peak yang dipasang itu, dia akan menjimatkan sebanyak 0.48 kilogram karbon. Gram karbon. Jadi dengan adanya pemasangan secara kota ini, kerajaan dapat mengukur bahawa banyakkah injection of renewable energy into the grid. Jadi yang kita sasarkan energy mix kita 25% menjelang 2030 dan 30% 40% menjelang tahun 2030, kita dapat pantau dan kita dapat ambil tindakan susulan sekiranya perlu. Macam sekarang ni kita kata dengan adanya SolaRIS ni, dia menggalakkan permintaan pengguna domestik untuk pasang lebih banyak solar di rumah. Jadi bila kita ada pemasangan, kita ada pemantauan seperti ini, maka sasaran kita untuk mencapai net zero carbon menjelang 2050 dapat dicapai dengan mudah. Dan saya rasa memang kerajaan kita ni, kita ada perancangan, kita ada check, kita ada balance dan kita ada cepat-cepat buat pembetulan supaya sasaran kita tu masih dapat dicapai dalam masa yang kita rancangkan ini. Dan bagaimana SolaRIS ini mampu merangsang pertumbuhan ekonomi dan penciptaan pekerjaan dalam sektor tenaga diperbarui, terutama melibatkan pengeluar tempatan, pemasangan dan penyelenggaraan infrastruktur solar? Ya, saya rasa 100 megawatt tambahan yang dibagi itu satu berita yang cukup baik untuk industri. Sebab SolaRIS ni tentu dah dapat menambahkan permintaan pengguna domestik untuk pasang solar. Jadi dia juga meningkat permintaan untuk panel solar, untuk tukang pasang, untuk syarikat yang menjual komponen-komponen yang lain. Untuk pasang solar kita perlukan tenaga mahir. Jadi maknanya program TVET yang kita anjurkan di Politeknik dan juga di Institut Kemahiran Mara ini cukup bagus. Dan SEDA juga saya patut puji kerana berpandangan jauh dan sudah siapkan dengan modul latihan yang tersusun, yang kita kata accredited, yang kita boleh gunakan untuk melatih pemasang-pemasang kita. Dan Akademi Bidaan Malaysia, IKM, menyediakan latihan-latihan ini. Jadi bila solar panel itu dipasang oleh pemasang-pemasang bertauliah, maka pemasangan itu akan jadi lebih baik dan lebih sempurna. Dan bila kita tengok permintaan solar panel meningkat, kerja pemasangan pun meningkat. Kalau 100 megawatt ini, Nina, dia memerlukan 3,000, membuka peluang pekerjaan pada 3,000 orang. Dan 100 megawatt ni, dia juga akan bernilai pelaburan dalam 1 megawatt ni lebih kurang 400 juta. Dan kalau spin-off dia daripada klien kepada main con, kepada subcon pekerja, spin-off dia lebih kurang 800 juta. Ini satu perkembangan yang baik. Dan selain daripada itu, industri ini bukan berhenti dekat pemasangan solar dia. Dia ada 25 tahun operation and maintenance service. Jadi ini juga bagi program yang jangka panjang, untuk ini juga memberi peluang perniagaan untuk jangka masa yang panjang. Jadi kalau dah lepas pasang solar tu nak buat apa? Operation maintenance pula, cuci panel, inspect wiring, pasang lagi solar panel dan seterusnya. Kalau nak ganti panel digantikan. Maka industri hiliran pun ada. Dan yang macam yang selain itu, kalau kita bundlekan banyak 1 megawatt rumah yang pasang ini, kita boleh keluarkan renewable energy certificate REC ini. Dan REC ini menjadi satu rebutan kepada syarikat RE100 company yang nak datang melabur di Malaysia. Maka kita akan meningkatkan lagi daya saing industri, daya saing pelabur-pelabur asing untuk datang ke Malaysia. Dan satu lagi tadi, bila kita gunakan first come first serve ni, dia dapat cepatkan tempoh siap. Kalau ada tarikh, tempoh siap dicepatkan. Nombor 2, tempoh pemasangan dilajukan. Kena bagi laju sebab nak claim cepat-cepat. Yang ketiga, lebih ramai peluang kerja dan boleh dibuatkan dengan masa yang lebih pantas. Dan kita nak lihat juga, Datuk, bagaimana kerajaan untuk menangani sebarang isu yang berkaitan dengan integrasi grid dan kestabilan apabila kita boleh cakap lebih ramai rumah tangga menerima sistem solar PV di bawah program ini.
Oh, dari segi kestabilan grid ini tak ada di masalah. Sebab bila kita pasang atas bumbung rumah, satu rumah kita cuma pasang 4 kilowatt ataupun maksimumnya 18 kilowatt. Jadi kalau kita pasang dan taburan pemasangan ini bukan tertumpu di satu tempat. Taburannya spread all over the country, seluruh negara. Jadi suntikan soal tenaga boleh baharu ni ke dalam grid yang kecil-kecilan di peringkat medium voltage, low voltage, medium voltage dan high voltage ni tak bagi kesan yang berat kepada grid, dan saya yakin TMB sudah bersedia untuk ini. Jadi sebab itu kita adakan kota. Bila kita ada kota, kita dapat rancangkan berapa banyak kota akan injek ke dalam grid, dan semua langkah-langkah awal dapat disediakan menstabilkan grid, meningkatkan talian kita supaya boleh masuk lebih banyak talian high voltage, supaya lebih banyak injection yang baru boleh ni. Dan kita sedia maklum, solar ni kita kata solar ni sebagai undispatchable punya power plant. Jadi kita dah sedia je. Jadi yang kita gunakan solar ni waktu peak sun hour, peak period. Maknanya daripada pukul 12 hingga pukul 3 petang, ini waktu peak. Di mana semua HVAC, aircon system akan berjalan dengan besar, demand makin banyak. Masa itulah solar pun boleh bantu untuk mengurangkan kesan peak, temporary peak demand daripada generation yang diperlukan. Kalau tidak, kita kena tambah generasi baru dan tak berapa bagi keuntungan jangka panjang sebab dia cuma peak demand cuma berlaku pada masa yang tertentu aja. Dan kita lihat ni adalah antara usaha yang baik antara kerajaan dan juga agensi kerajaan, dan bagaimana pula untuk kita libatkan juga iaitu sektor swasta dan juga NGO untuk memperluaskan lagi iaitu inisiatif SolaRIS ini, Datuk. Oh ya, saya rasa ini soalan yang baiklah Nina untuk melibatkan NGO dan peserta-peserta lain. Saya rasa sebab 100 megawatt ni kalau dibahagi dengan 4 kilowatt satu unit, dia boleh pasang sampai 1,000, 2,000 sampai 3,000 rumah. Jadi kalau kita boleh buatkan, contohnya kita bagi kepada peneroka faedah, rumah-rumah peneroka faedah, kita pasang 4 kilowatt satu. Nombor satu, dia dapat kurangkan bil elektrik peneroka. Yang kedua, kita bagi skim bayaran mudah kepada mereka. Yang ketiga, kita juga boleh bagi cash rebate untuk mengurangkan kos. Itu untuk kalau kita tengok secara community, secara community. Dan sekarang ini minat untuk pemasangan di rumah-rumah untuk mengurangkan beban kos sara hidup untuk M40 juga ada juga meningkat. Dan pemasangan pembiayaan tu boleh dilakukan secara kredit kad, secara pinjaman mudah, secara bayaran ansuran, secara secara pembelian tenaga solar, dan ini boleh melibatkan lebih ramai lagi community dan juga NGO, dan NGO boleh bantu untuk mempromosikan ini. Dan memang kita ada program, dan saya tengok SEDA pun begitu aktif dalam mempromosikan program-program seperti SolaRIS ini untuk capai lebih ramai lagi pengguna-pengguna di luar sana, maknanya yang pinggir bandar dan luar bandar. Tapi fokus utamanya macam untuk di kawasan bandar yang M40 upper dan T20, mereka memang dah sedar mereka ada kemampuan dan memang mereka pasang. Jadi SolaRIS ini akan dapat mempercepatkan lagi proses memasang solar kepada masyarakat umum. Kita ada 3 untuk bumbung, kita ada 3 kategori. Satu, NEM rakyat untuk domestik rumah. Yang kedua, NEM commercial, NEM Nova untuk commercial dan industri. Yang ketiga, NEM government. NEM Nova ni sangat laju. Maknanya kita dah pasang 300 megawatt, dah tambah lagi 300 megawatt, dan industri memang sedar tentang kepentingan solar ni. Cuma yang agak perlahan ni di sektor NEM domestik. Dulu kita letak 100 megawatt, 2-3 tahun baru habis. Sekarang ni kita tambah lagi 100 megawatt, 3 bulan dah habis. Jadi kesedaran untuk sektor NEM rakyat ni semakin meningkat. Ya, kita boleh rujuk pada NEM solarrakyat.com. Kita boleh rujuk pada kepada SEDA NEM calculator yang boleh bagi penerangan dan boleh bagi maklumat lebih lanjut tentang SolaRIS ini, dan juga tentang bagaimana NEM ini berfungsi dan bagaimana penjimatan dapat dicapai dan berapa banyak karbon yang dapat dikurangkan. Ini satu benda yang baik, Nina. Kita harap ramai pengguna dapat menyertai dan manfaat daripada sistem pemasangan solar ini dan seterusnya memberi sumbangan kepada aspirasi peralihan tenaga serta neutral karbon menjelang 2050. Saya nak ucapkan sekali lagi terima kasih kepada Datuk Guntur Taubeng yang merupakan pengasas Garni Kencana, dan semua perbincangan ini akan kami rangkumkan dalam astroawani.com dan semua platform digital Astro Awani. Dan selepas ini kami akan bersama rakan tugas Tehmina Kaoosji untuk rangkuman Niaga Spotlight.
Terdapat sedikit kebimbangan berkaitan dengan peningkatan kos sara hidup dan juga bagaimana untuk orang ramai mengimbangi peningkatan kos itu dengan perbelanjaan hari raya nanti. Sepanjang bulan Ramadan nanti, cuaca dijangka panas kering sepanjang 30 hari berkenaan. Peniaga makanan di Bazar Ramadan dinasihatkan supaya jujur dalam menyediakan makanan, terutamanya dari sudut kualiti dan penjagaan makanan. Menu apa yang kita nak masak hari ini? Salam Ramadan. Terokai resepi generasi turun-temurun. Bismillah, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Ni orang manja, dia kena potong leteh. Ada maman bayar aku tu tengoknya. Lapar. Okey, kita tengok. Masa anugerah terindah. Rasa Mak Ajar Masak. Isnin hingga Jumaat di Astro dan On Demand. Sitkom komedi kegemaran ramai kembali menghiburkan anda. Saya tak sabar lah, Mak. Gelenyornya. Dalam Gelak Tawa, ada pengajarannya. Tolong. Keluar. Itu rasuk. Namanya apa, Ni nak teman pun tak tahu. Lantaknya, Kau boleh tak suruh potong rambut? Ini aset, janganlah. Sepatu Reunion Live Almore, Jumaat 10 malam di Astro Warna dan Astro Go. Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim is confident that the Malaysian economy will achieve stronger growth between 4 to 5% in 2024. Among Palestine's top two officials were jointly charged with 161 counts of money laundering, criminal breach of trust and cheating. Malaysia will experience drier and hotter weather due to prolonged lack of rain in the final phase of the northeast monsoon. Hello and welcome to Niaga Spotlight with me, Tehmina Kaoosji. Niaga Spotlight goes to the week in business and future affairs. Market watch, analysis, industries and insights. We've got you covered right here on Niaga Spotlight. Well, this week on Analysis, we're looking at gender balance in boardrooms. Now, of course, to wrap off International Women's Month, we thought it was just timely to look at how Malaysia is faring, in particular when it comes to women's representation in the boardroom. It is also interesting that according to WEF, the World Economic Forum's 2023 report on gender, we actually rank roughly at about 102 out of 146 countries. So, plenty to be done, and also interestingly enough, it's going to actually take 169 years to close the gender economic gap. So, to discuss all related issues when it comes to representing and having more women in boardrooms in Malaysia, I have the absolute pleasure of joining me in the studios today, Nurul Ain Abdul Latif, who is Executive Chair with PwC Malaysia and also the newly ushered in chairperson for 30% Club Malaysia. Puan Nurul, how are you today? Thank you so much for making time to join us. Hi, Tehmina. Nice to be here. Fantastic. So, Nurul, if we could get started by me, of course, touching upon the fact that you are the newly appointed chair for 30% Club Malaysia. Tell us a little more about your role and what the objectives are for 30% Club when it comes to the rest of the year ahead. Okay. The 30% Club is a business-led campaign which champions the subject of diversity, equity and inclusion, focusing on gender equality in the boardroom and the C-suite. Our objective is very easy. It is to, try to inspire conversations and discussion about how important gender diversity is in the boardroom, and more so to support coming up with the pipeline for women leaders going forward. Exactly. So it's all about not only having enough women, but at the same time making sure that we don't stagnate, right? Yes. So I was also very interested to note that overall, globally, it's still estimated women hold only roughly about 23% of all board positions. But at the same time, Malaysia-wise, we actually have been doing quite well. Can you tell us a little bit about that? The latest statistics which we have shows that for the top 100 PLCs, I think we are doing very well.
on a net basis, we have exceeded the threshold of 30%. But it is not the same case for the other 850 PLCs where we are still below. Fair so enough. there is a lot more work to be done. What is interesting statistics, I know there are many numbers and percentages flying around about how well we are doing. But, you know, we took the liberty to look at the top 100 PLCs, and disappointingly, there is only 2 PLCs where CEOs are women, right? You know, that statistics actually show that there is a lot more to go as it relates to senior management level. Fair enough, because of course, not just senior management, but then comes the next step of actually getting to be on a board. Yes. And I think we'll go into deeper details for that, because those are actually some of the requirements that many of our board directorship positions come with, right? Yep. Nurul, from there, I think it was interesting that according to data provided by Securities Commission Malaysia, as of 1st January 2024, as you were mentioning, so women hold about 30.9% of board seats for the top 100 PLCs. At the same time, though, we also do have roughly about 20 or so PLCs which have 0 women on their boards at the same time. So I wanted to ask you about this because this is also a topic that has sometimes come up when we look at board membership in general, looking at the pool of available candidates. Just like in Malaysia, we do have plenty of men on, of course, all the boards, but we often see repetitions. So meaning which you will have board members for a certain PLC, but they will be repeatedly seen across the sphere for many other PLCs. Are we seeing that for the landscape when it comes to women on boards? It's a good thing that there are restrictions in terms of, you know, how many boards a director can sit on. But as you mentioned, yes, we still see, you know, the same person sitting on other boards. At the moment, we do see that it's across the board. It's not just a male issue. I think it's also the female where we see them sitting on 2 or 3 boards. And, you know, how do we address this issue to have a better pipeline for women leaders or potential female board members going forward? Exactly. Now, it's also interesting that actually 30% Club's target for 30% women on boards was actually 31st of December 2023. However, it did happen about 6 months ahead of schedule. So what would you say are some of the initiatives 30% Club Malaysia is looking forward to for the next few quarters of the year? Yeah, I think one, you know, when I first, you know, got appointed as the role, you know, what I realized is that, you know, the 30% Club is instrumental in terms of, number one, garnering the discussion about how important DEI policies are in organizations. We do have about 60 members of the club, and we are continuously advocating more and more organizations to be part of the 30% Club. And I think with these members, the idea is that, you know, we learn from each other. We share with each other what are, you know, our own practices within the organization, so as everyone would, you know, everyone would be able to have, you know, good DEI strategy across all organizations. The other important element of the club is mentoring. So PwC Malaysia have collaborated with the 30% Club for the last 7 years with the board mentoring scheme. I think this is important so as our women leaders are going to be board ready. So there isn't any point in having the numbers, but, you know, the quality is not there. So we want to make sure that, you know, they are ready before they get onto boards. There has been 8 cohorts which have been successfully completed, and 106, you know, female leaders have, you know, sort of gone through that. And many of them are already sitting on boards. So I think that is also testament to not just the success of the program, but the fact that you're actually looking at the impacts happening in real time, right? Thank you for that, Nurul. Now, let's go into whether or not gender parity, how is it defined? And yes, we've been talking a lot about 30%. I think this entire month has been filled with such discussions. But at the same time, is 30% a ceiling of sort as well? A glass ceiling in a sense, right? Yeah, I think there has been a lot of misconception about 30%.
Sure. But, the main objective of the name 30% Club, 30% is not meant to be a quota, nor is it meant to be a ceiling. It's meant to be the tipping point, the floor, I would say, before any underrepresented group, and in this case, gender, where the voice can be heard. So as you mentioned, is 30% enough? It is a start of a journey, right? We have achieved it for the first 100 big PLCs, but we still have 850 more to go to convince. And when we talk about parity, 30% is not the end. It's not right? 50%, right? Yeah, so there's a long way more to go. On top of that, I've also shared the statistics about CEOs or senior, That's right. The C-suite. That's also another challenge which I think going forward needs to be addressed. So in PwC, for example, when I first joined PwC more than 25 years ago, there was a handful of female directors and partners. Right. I think the DEI culture has always been a strategy of the firm. And, when we want to achieve a target, I think a lot of the processes and the policies need to be in place to be able to achieve that target. And I think that has been what has been happening in PwC. I was a beneficiary of that program where, we are mentored both by female and male allies. And, just to share with you, we had a target of 45% partner admission for female last year. Right. We have exceeded that. Yeah. Fantastic. So, when you have the infrastructure in place, if you have the processes in place, and if the message is from the top, I think that would be able to be successful. Exactly, and thank you very much for also sharing how your personal experiences within the PwC framework is actually what brought you to where you are today. Yeah. Because infrastructure, of course, is ultimately what is really key. And I think you can set quotas, for example, but if roughly about 800 or so companies are not able really to meet them, we have to question some deeper issues at play, right? From there, Nurul, moving along to asking you about, so the glass ceiling is one point, but at the same time, the glass cliff is also another terminology which has come into parlance. And we have really actually been able to observe this not just globally, but in Malaysia, whereby women, C-suite and executive level figures are brought into place during critical key shift moments, such as, of course, the pandemic. But at the same time, now that we are in the tail end of all of those things, ever since the late 2022 itself, actually, we've seen a drop-off, and those same women who were in very high-flying positions were then very quickly removed from those positions once the initial crisis was over. Any thoughts on this? When we talk about, senior positions occupied by women during the time of crisis, there's only two possibilities. One, is it the realization that actually female makes better leaders, or the other the other thought is are we trying to set her up to fail? And I hope it is the former. Hopefully so, yes. But the latter also does seem to be somewhat on just below the surface. So to ensure or to make sure that it doesn't happen, to make sure that the latter doesn't happen, I think it is a very long process which we need to think about. We have talked to a few of the women leaders, and I think there are three things which I think is very important. I think the first point is on mentoring and sponsorship. How do you help a woman potential leader to navigate, the complex situations or, situations where there are crises? I think the other point which is very important is to have very good DEI culture within an organization. If the culture is not there, right, making a female a senior person it's like its own crisis on its own. Yes, setting up for failure, as you mentioned. And I think the third point is to make sure that there are programs, there are leadership skills which which are communicated and which are taught to any potential women leaders in an organization. I think that infrastructure has to be in place so as they are going to be ready to take on the reign of the organization.
Exactly. And I think we will get into this a little deeper during the next part of the discussion, but also it has been noted by various global surveys that companies that have more than 30% of women on their executive teams, they are significantly more likely to actually financially outperform less gender diverse teams by anywhere between 10 to even 30%. So all of this is actually telling us that there is actually a financial kickback in a sense, or there is a business imperative to ensure better gender balance in the boardrooms, right? Yeah, so PwC is one very good example. Fair. I sit on the senior leadership team, and I think within the team we have 20% who are female members sitting on the team, and I can assure you that the discussions covers all angles, because everyone would have different views of how they decide on crucial issues. I think having dissenting views can be positive, because you would have different insights, which is very key in terms of decision making. If everyone thinks alike, you may not have covered many of the other aspects which is not thought through. Exactly. Yeah. And I think it's diverse perspectives is one side of it, but those diverse perspectives leading to bolder or even more fiscally sound decisions is another. Yeah. I'll end by just saying that another data point shows that there's actually a 48% differential in performance when it comes to the most and the least gender diverse boards. Yeah. Right. As you mentioned, there has been a lot of research, favorable correlation between having a diverse board and performance. One of the key reasons could be, the nature of men and women are different. I think we tend to be a lot more discerning. And, where we talk about... the nuance. Yeah. Where we talk about the issue on ESG, I think the observation is that, where there are diverse thinking, where there are women on boards, there tend to be lesser risk of greenwashing claims, and the risk of closing an eye on unethical issue that reduces, because there are a lot more diverse thinking and consideration. Exactly, and also a lot more, I would say, just from my judgment, a lot more female experts working in the arena of ESG. Yeah. Thank you for that. Yeah. We take a quick break now. We'll be right back with the rest of the discussion on Niaga Spotlight, focusing on gender balance in boardrooms. Seterusnya, peminjam Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional atau PTPTN digesa merebut peluang insentif diskaun bayaran balik pinjaman. Fenomena equinox menjadikan bumi dan matahari berada pada jarak paling dekat dalam sistem solar. Malaysia berjaya membanteras jenayah berkaitan dadah bernilai RM990 juta sejak 2019. Jangan meletakkan harapan tinggi berhubung soal mencari jawapan pesawat Malaysia Airlines MH370 yang hilang 10 tahun lepas. Ini healing, Mak. Ini program saya ni healing, Mak. Perbualan santai dan healing bersama Zizan Raza. Salam tahu. Astagfirullahalazim. Mencurah rasa hati, mencurah apa yang abang rasa. Apa yang datang sekarang kita lalui dengan tenang. Hubungan kita dengan anak walaupun sekali berlaku pun anak tak anak. I tak anai orang. Kalau I nak cakap, I cakap terus, I cakap nama sekali. Bersama ramai lagi tetamu yang akan hadir dalam Healing with Zizan di Astro dan On Demand. Asia tumpuan utama dunia. Dengan ekonomi yang semakin rancak, pembangunan lestari dan tenaga boleh diperbaharui, apakah pula impak kecerdasan buatan AI dalam perkembangan teknologi dan masa depan pekerjaan? Kami mendalami setiap berita dan cerita. Saksikan diskusi, dialog dan laporan khas di Agenda AWANI Asia bersama koresponden khas kami setiap Sabtu 9 malam di semua platform Astro AWANI. Welcome back to Niaga Spotlight. Still with me, Tehmina, and of course I have today Nurul Ain Abdul Latif in the studios with PwC Malaysia, the Executive Chair, speaking about gender balance in boardrooms. So, Nurul, moving a little bit deeper into one argument often made against increasing gender diversity on boards is the perceived lack of suitable female candidates or
tokenistic appointments, as we say. Now, you did touch briefly upon it, so let's perhaps look at what are some ways to respond to this in a deeper manner. Yeah. Tokenism is something which we don't believe in. I think it would be an insult if you were told that you are there or you're in that position just because of your gender. Meritocracy is the ultimate goal. Yeah. Yes. So at the end of the day, in any organization, and in particular, I can say that for PwC, it is all based on merit. There is no consideration at all about whether you are male or female, or just because I have a target, I have to promote X number of female. That has not come up at all. I think in terms of organization and board directorship, yes, there is that encouragement from the regulators as well as institutional investors about meeting those targets. But based on my discussions with many of the NRC members, they want to try to reach that target. But on top of that, it's also based on whether they are capable or they have the right expertise to be able to contribute to the boards. Exactly. You should also be, of course, fit for the purpose, right? And I think it goes against saying, yes, perhaps there are some criticisms that it may be tokenistic, but clearly, in general, women often are actually overqualified when they are put in any kind of a role. So from there, going into another issue, which you mentioned before briefly, that only 2 or so were actually female CEOs. How can organizations address gender disparities in promotion rates? Because this also ties in quite deeply with, of course, the fact that we only really talk about work-life balance when it comes to working mothers, not working fathers. Yeah. In terms of the statistics, it's quite baffling because 50% of our workforce are females. Yes. So why is it that it has leaked so much at the end of the journey? And as you mentioned, there are challenges in terms of the career lifespan of anyone. And what is important is that an organization need to have the proper infrastructure and policies and culture to ensure that everyone is included. So the PwC International Women's Day theme of inclusion matters. I think it's very important. Diversity doesn't go anywhere without inclusion, and with inclusion, I think it has shown that women will have the tendency, 2 times the tendency to want to learn new skills, who want to who want to go higher in terms of the organization, right? And I think that's very important when you mention about the challenges. I think we need to cater for challenges at different aspects of life to make sure that there is retention, so as there is enough pipeline at the end of the day. So, for example, in PwC, majority of our female employees are in the less than 30% age group. I think that is where people start. They start work and they start having families. Correct. And I think the challenges are different between that group and the next block, which is the 30 to 40, where they have children growing up, they may have elderly parents to take care of, and the challenges are also very different beyond the 40 years old, right? So at different stages in the career, there are different challenges, and I think it is up to the organization to have initiatives or program to be able to help them overcome those challenges. Exactly. Right? So perhaps to fill those gaps. If I may, another thing which is also being observed due to, of course, Malaysia's natural demographic trends. We are also now an aging nation, meaning which another dimension to care work, which is done primarily again by women, regardless of whether they are homemakers or whether they are professional women. We now, there is also an additional burden of elderly or senior care that is added on. From what you have observed, Nurul, whether within PwC or within other organizations that you've had the privilege of supervising, do we have any kind of infrastructure that can be built upon for this to be more inclusive, so that it's not automatically going to fall upon women while we are still waiting for the services and the care available to be built?
Yeah. You know what I'm very clear of is the initiatives by PwC. I think many years ago we already had the foresight in terms of the challenges of our people. I think more than 80% of my employees are at the age of 40 and lesser. Right, that's a significant proportion. Yeah. So, you know, we understand that, you know, it is not just work, and even for myself, you know, I have a family, it's always work and family. And that's where we introduce the flex initiatives in the firm. Right. Where, you know, you can work whenever you want to work, you can work wherever you want to work, obviously with appropriate approvals, taking into account clients' deadlines and requirements. And that gives people some time to be, you know, that leeway to manage between working and sorting out some of their family matters. In terms of the sharing of responsibility of childcare or elderly family care, I think we are also one of the first companies to introduce the 90-day maternity leave and the 30-day paternity leave. And it's not consecutive. You can take it within that 1 year of, you know, the first year of the child. You know, you have your medical checkups to bring to, you know, if the child falls sick. So these are just some of the initiatives which, you know, we try to introduce so as, you know, people can manage their work-life balance. And, you know, it's also a great retention tool, right? As you mentioned, not everyone, you know, every organization would have different challenges and affordability. So, for example, I know some of the more established organizations where they have childcare centers or nursery for their employee. Fair. For us, yeah, maybe it may not be very feasible, and that's why we have, you know, other initiatives to make sure that, you know, some of their challenges can be, you know, we can help with some of the challenges in something which, you know, we can afford. Exactly. Now, I think definitely what needs to be, you know, really publicized is the fact that you are already offering 30 days paternity, which is significantly higher than the currently mandated 7 days. But of course, that only applies to Semenanjung, Peninsula Malaysia. Thank you for that, Nurul. Now, Nurul, another thing that, let's talk about this. Now, both seats are also often filled via networking, which happens, of course, at the highest levels of the corporate sector. Now, there may or may not be much availability for women who are climbing the corporate ladder to be able to avail themselves of such networking opportunities. What are your thoughts on some alternatives to this to also ensure that talented, hardworking women are not overlooked just because they may not always be available to be present at such networking opportunities, which can be also quite gendered in nature? So two things which comes into mind. Sure. I think just taking on my own journey, you know, as a woman, sometimes it, you know, the thought is I'll just work and, you know, go back. Sure. But as one climbs the career ladder, you know, it has to be more than that. And I think I was quite fortunate that, you know, within PwC we have this culture where, you know, everyone takes care of each other's back. And I have, you know, I have mentors and male allies who actually bring me to their network and, you know, make the introduction so as, you know, the profile, you know, people know who I am and what I do. And I think this is the same platform which the 30% Club, you know, I see that happening. We do have a network of women leaders, and you know, you need to believe me, there are a number of male allies within the 30% Club. And one of the key elements of the board mentoring session is that the mentors are meant to provide access to their network to the mentees, right? That's right, correct. So that, you know, within the corporate circle, you know, everyone knows that this is an upcoming female leader who is capable and will be considered. Right? Exactly. And I love the fact that you are actually emphasize the importance of male champions and the huge role, and not only that, but following by example, because that encourages others who may not perhaps have considered this or to actually change their mind about it. Thank you. Now, moving along into discussing another final area. So we are, of course, speaking about women on the boards.
But at the same time, what are your thoughts on other ways in which we can ensure that the lower end of the pipeline is being cultivated and that you're having women who are much younger, perhaps even the fresh employees who are in their mid to late 20s are actually being nurtured in the right way? I think that it's very important for each organization to have that culture because it cannot just stop at the senior level. I think when you have, policies and initiatives in place, the employees will feel that inclusion, right? And they will be, confident in terms of going forward in their career. I think what is also important, we talk about mentoring, sponsorship, having a role model, would give that confidence that, hey, if someone can make it, I can also make it in future. And one of the key consideration in terms of the talent life cycle, company will have to look at it in a more holistic manner from in the point of attracting, recruiting, and retention. I think when one knows that we are well taken care within our career, I think that is where the young employees will know that there is a path for me in the organization, and that is where you build your pipeline. Exactly, correct. And when it comes to diversity, of course, we don't just mean gender, because let's say within the next decade or so, everyone on boards around Malaysia and globally will definitely be of a slightly younger cohort. So while we have so much of a focus on ensuring that women leaders make their way through, how do we also ensure that we're inculcating an equally sensitized male generation of future leaders? The tone comes from the top. I think if an organization has a good DEI culture and talk about inclusion, I think then there will be no differentiation between male and female. Correct. It is just merit. And I think even for us in PwC, where we deal with a diverse group of people in terms of racial and in terms of gender. That's right. We all have to be very sensitive in terms of how we, encourage, different behaviors. A lot of this cannot be made mandatory, but it has to come from the top. It has to be led by example. I just give you an example. It may not be gender, but talking in a language which everyone understands. Yes. Right? We can't restrict one from talking in their mother tongue, but the message from the top must be, please speak in a language which everyone understands, so as they don't feel discriminated or excluded in any discussion, especially if it's work. Yeah. Exactly. So that culture, that inclusion culture, is very important. We can talk about any diversity, gender, racial, or age. Yeah. Fair. But inclusion, I think, plays a very key part. Exactly. Nurul, I have actually, honestly, so much more that we could speak about, but I think that helps draw a really good nutshell about the progress that has been made. Thank you so much for your time and for your incredible work in so far. Thank you, Tehmina, for having me here today. Absolutely. Well, that's all we have time for today. We will, of course, be back next Friday with more business analysis and insights right here on Niaga Spotlight. I'm Tehmina Kaoosji signing off and wishing everyone a productive week ahead.